شيخنا ومربينا سيد الإمام العالم العلامة الداعي إلى الله الحبيب موسى الكاظم بن جعفر السقاف المكرم، para sahadatna al-Alawi dari keluarga As-Sagha Al-Mukaddam, para masyayikh, para asatidah, ad-da'iya ila Allah, akhina al-karim, Ustaz Liyak al-Ali, mata'ana Allah bih, Al-Mukaddam, ad-da'iya ila Allah, Ustaz Ahmad Syamsuddin, mata'ana Allah bih. Dan tidak lupa juga kepada Imam Masjid Hajjah Fatimah Akhina Al-Karim Ustaz Syaban Matta'ana Allah bih. Muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hamdan li Rabbil khassana bi Muhammadin وأنقذنا من ظلمة الجهل والدياجين الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وهدانا لبيك يا رسول الله لبيك يا نبي الله لبيك يا حبيب الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kita pada hari ini dapat sama-sama kita berkumpul di rumah Allah, di Masjid Hajjah Fatimah yang diasaskan oleh seorang ulama, yang diasaskan oleh seorang Al-Habib As-Sayyid Al-Sharif, dan yang diasaskan oleh seorang dari Ahl Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang kita haulkan pada hari ini memperingati wafatnya beliau almarhum almaghfur lah Al-Habib Muhammad bin Ahmad As-Sagha radhiyallahu anhu. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala menaikkan darjat beliau dengan setinggi-tinggi darjat, dan mudah-mudahan ahli keluarga beliau, keturunan-keturunan beliau, sanak saudara beliau dari keluarga As-Sagha khususnya, dan daripada keluarga yang lain secara amnya, dari golongan orang-orang Arab sampai ke orang-orang Ajam, moga-moga kita semua mendapatkan barakah dari sahibul haul. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, kenapa kita mengadakan haul? Apa tujuannya kita mengadakan haul? Kalau kita belajar kitab fikih, yang dimaksudkan al-haul dalam bahasa Arab disebut al-haul, ya, al-haul ataupun haulun, dan sudah di bahasa Melayukan haul. Apa maksud haul? Kalau kita buka kita fikir, artinya satu tahun itu haul. Contoh, kalau kita melaksanakan zakat, mesti haul cukup setahun baru masalah zakat tersebut. Dan kenapa, ada apa dengan majlis haul ini? Ada apa dengan majlis haul ini? Boleh senang untuk kita faham. Majlis haul juga, kalau kita buka Al-Quran, kita tidak akan jumpa surah haul. Tak akan jumpa juz Al-Quran. Juz berapa ni? Juz haul. Tak ada juz haul. Tak ada. Tapi di dalam Al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala menceritakan kepada kita kisah-kisah yang ada di dalam Al-Quran. Baik itu merupakan kisah Nabi SAW ataupun para anbiya yang lain, nabi-nabi yang lain, yang disebut nama-namanya mereka di dalam Al-Quran, menceritakan kita tentang keadaan mereka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di situ kita boleh faham bahawasanya haul pun ada dalam Al-Quran kerana memperingati orang yang telah wafat, dan kita membaca riwayat hidupnya yang dalam bahasa Arab disebut manaqib. History, sejarahnya. Dan di dalam majlis haul ini, diadakan majlis haul, di dalamnya terdapat banyak sekali faedah-faedah. Tadi kita boleh lihat majlis haul ini dimulai dengan majlis khatam Al-Quran. Setelah itu dibacakan tahlil dan sebagainya. Di dalam majlis tersebut dibacakan Al-Quran. Al-Quran, kita mengetahui Al-Quran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan kita untuk membacanya. Warattilil Qur'ana tartila. Dan bacalah kamu Al-Quran tartila. Tartila bagaimana? Tartila dengan kita bertadabbur. Apa itu tadabbur? Allah sebut di dalam Al-Quran, afala yatadabbaruna al-Quran. Apakah kamu tidak menghayati Al-Quran? Itu makna tartil. Kita membaca satu persatu dan kita fahamkan apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala nyatakan dalam Al-Quran. Salah satu dari khatam tadi Al-Quran dibacakan sepotong surah. Walaupun saya datang lambat, saya mengikuti majlis ini. Dibacakan sepotong surah yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala tanya kepada kita. Allah tanya kepada kita, Al-Qari'ah. Al-Qari'ah. Wa ma adraka al-Qari'ah? Apa itu Qari'ah? Tahukah kamu apa itu Qari'ah? Allah kasih contoh. Al-Qari'ah, al-Qari'ah. Wa ma adraka al-Qari'ah? Yawma yakunu an-nasu kal-farashi mabthun. Yawma yakunu an-nas, pada hari tersebut manusia mabthun. Yauma yakunu an-nasu kal-farash. Farash. Apa ini farash para jemaah sekalian? Apa ini farash? Diperjelaskan seperti kapas yang terbang, ataupun boleh dibilang feather duster. Apa kita cakap feather duster? Bulu ayam yang terbang, feather duster. Kalau macam badan saya diterbang macam mana para jemaah sekalian? Boleh jadi feather duster. Ini badan berkilo beratnya ni, sampai terpaksa jalan dengan tongkat. Bukannya tunjuk, wah handsome dengan tongkat, sobek handsome, kakiku sakit ni. Tapi pada hari tersebut manusia macam feather duster. Ya, berarti apa? Tak ada value manusia itu. Tak ada apa-apa, sebab itu dia kaya. Allah kasih contoh. Allah kasih contoh. Maka begitulah majlis haul para jemaah yang dirahmati Allah. Dan bila kita hadir majlis haul, terdapat banyak sekali pelajaran-pelajaran yang boleh kita dapatkan. Di antara pelajaran-pelajaran yang boleh kita dapatkan, baginda Nabi Muhammad SAW memperjelaskan kepada kita, idza marartum bi riyadil jannah fartamu. Apabila kamu melalui, apabila kita jalan, pass by. Apabila kita tengah jalan-jalan, ada apa? Oh, pasar malam, jual mi goreng. Contohnya begitu. Ada apa ni? Oh, majlis haul, Masjid Hajjah Fatimah, masya-Allah. Tapi dijelaskan oleh Nabi SAW, idza marartum biriyadil jannah, dengan taman syurga. Apa taman syurga? Nabi jelaskan apa? Farta'u. Apa arti farta'u? Banyak ulama-ulama artikan. Farta'u artinya stop, berhenti sekejap. ada juga ulama jelaskan fartamu, tengok-tengok dah sikit, jadi jelek sikit. Ada lagi jelaskan fartamu tu apa? Singgah sekejap. Agak-agak apa ada pada Riyadul Jannah, taman syurga. Kita pergi menunaikan ibadah haji, ibadah umrah, ada syurga kan di sana kan? Disebut Rawdatul Syarif. Agak-agak dah sampai ke Rawdatul Syarif tu buat apa? Tengok-tengok, selfie lah. Ada apa dekat dalam? Kata syurga, ada apa dekat dalam? Agak-agak kita buat apa? Mesti nak masuk. Dah masuk nak keluar, tak nak keluar. Lagi sekarang sistematik, semua kena register. Masuk tak boleh lama-lama, 15 minit. Dari 15 minit, taharrak-taharrak. Jalan-jalan. Tengok para jemaah sekalian. Jadi apa itu taman syurga? Diperjelaskan oleh Nabi SAW. Hilaful zikir. Walaupun ada riwayat yang lain yang memperjelaskan ya, hilaful zikir, perhimpunan orang-orang berzikir. Perhimpunan orang-orang, riwayat yang lain, perhimpunan orang-orang menuntut ilmu. Ustaz Kaufan, tafadhal. Maka di dalam perhimpunan inilah yang disebut dengan hilaful zikir. Orang-orang yang berhimpun berzikir. Seperti tadi kita berzikir. Ustaz, tadi kita baca Al-Quran, khatam Al-Quran. Maka ada orang-orang yang berzikir dengan Al-Quran. Ada orang-orang yang berzikir dengan Al-Quran. Contoh, kita ada di Masjid Hajjah Muhammad bin Ahmad Alsagoff. Yang kita masyhur di Singapura jelas Masjid Hajjah Fatimah Bijur. Kalau kita telusuri sejarahnya, datuk beliau ini iaitu yang disebut dengan Al-Faqih Al-Mukaddam Al-Thani, Sayyidina Sheikh Abdul Rahman As-Sagha radhiyallahu anhu wa ta'ala. Apa diri beliau diperjelaskan di dalam riwayatnya, manakibnya. Pagi khatam Al-Quran 4 kali, petang khatam Al-Quran 4 kali, malam khatam Al-Quran 4 kali. Itu wiridnya para jemaah sekalian. Salah satu daripada beberapa wiridnya. Maka ini dia hilaful zikir. Kita tadi berkumpul membaca khatam Al-Quran, berarti kita berzikir dengan Al-Quran. Orang yang mengamalkan Al-Quran, contoh katanya, kalaulah dia qiyamul lail, solat malam, dan setiap hari dia solat malam, dia membaca beberapa juz daripada Al-Quran. Malam ini 5 juz, besok 5 juz, besok 5 juz. Berarti dia berfikir dengan Al-Quran. Wiridnya itu Al-Quran. Maka itu dinamakan hilaful zikir. Maka inilah yang dijelaskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, taman daripada taman-taman syurga. Kalau kita sudah tahu itu taman daripada taman-taman syurga, mau keluar ke kita dari taman syurga? Pasti kita tidak mau. Kerana apa? Inilah dia shortcut untuk masuk syurga. Sebab nak tunggu masuk syurga lambat. Sebab macam-macam kita kena lalui. Satu, kena lalui mati. Nasib tak tahu mati macam-macam. Entah mati terkejut, mati baring, mati tersedar, Allah Ta'ala. Mati onside, offside, outside, tak tahu macam mana. Lepas tu mati tu macam mana pula? Saya selalu sedekah, saya selalu kemulit, confirm punya husnul khatimah. Wow, boleh jamin ke husnul khatimah kau? Ulama-ulama besar Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad radhiyallahu anhu, pengarang Ratib Al-Haddad, selalu baca doa Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim lana bi su'il khatimah. Ini beliau Imam Abdullah Al-Haddad الشعير عليك بتقوى الله بالسر والعلن وقلبك نظفه من الرجس والدرر. Ini syair beliau sangat-sangat masyhur di wajah Imam Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Maka para jemaah yang dirahmati Allah, kita beruntung pada malam hari ini, kita beruntung pada bulan, kita beruntung pada siang hari ini. Untung kita para jemaah sekalian, sebab kita berada di dalam taman-taman syurga. Untung, Masya Allah, Alhamdulillah, Allah kurniakan kesihatan pada Ustaz Syaban, dapat beliau mengadakan haul. Dan dengan sebabnya sahibul haul, Habib Muhammad bin Ahmad Alsagoff, inilah kita masuk ke dalam riyadhul jannah. Masya Allah, Masya Allah. Maka, apa lagi faedah-faedah haul yang boleh kita dapatkan di sini, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Baginda Nabi SAW pernah bersabda dengan sebuah hadis yang beliau memperjelaskan, tidaklah duduk kaum sebuah kaum berzikir kepada Allah Taala melainkan mereka akan dikelilingi illa hafathumul malaikah, melainkan mereka dikelilingi oleh para malaikat. Dan mereka dibuat bagaimana pula? Akan di ghasyiatumur rahmah, dihujankan rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa nazalat 'alaihim sakinah, dan diturunkan kepada mereka ketenangan, keamanan, kedamaian, ketenteraman. Wa dzakarallahu wa dzakarahumullahu fi man 'indah. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut mereka di depan para malaikat Allah Taala. Lihat para jemaah yang dirahmati Allah. Nabi sendiri memperjelaskan tidak ada di antara kaum aku yang duduk kecuali duduknya mereka hanya untuk ini. Hanya untuk ini. Dan bila kita dah duduk seperti ini, berarti apa? Kita di bawah rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita dikelilingi oleh para malaikat yang mana setiap malaikat menunggu daripada setiap diri kita ini apa doa yang akan dibaca. Tadi kita membaca khatam Al-Quran, maka diangkat oleh malaikat. Orang ini mempunyai hajat, dia datang ke majlis haul, maka dia berdoa dengan berkat majlis haul, Allah angkat darjatnya. Orang ini sakit, datang majlis haul, dan banyak para alim ulama itu sakit mereka datang majlis haul. Dengan apa? Biniyati syifa, dengan niat ubat, dengan niat untuk mendapatkan penawarnya. Ini dia sakit yang ubatnya Masya Allah. Awak masuk hospital, kalau spesialis datang, sakit apa? Cuba awak cakap lagi. Boleh kasih saya antibiotik yang mana antibiotiknya majlis haul ada? Panadol majlis haul ada? Tak ada. Paracetamol majlis haul ada? Tak ada. Hanya di majlis haul saja kita dapat semua. Ini ubat hakiki, ubat batini. Kalau ubat hakiki seperti ini, ubat batini seperti ini, kita mendapatkannya, maka obat zahiri kita semuanya akan apa? Semuanya akan senang, semuanya tidak ada yang akan susah. Ini majlis haul kepada jemaah sekalian. Dan di samping itu dihujankan rahmat oleh Allah Taala. Hujan bagaimana para jemaah yang dirahmati Allah? Hujan di sini dijelaskan dalam hadis. Hujan kalau dalam bahasa Arab, kita belajar bahasa Arab, hujan disebut maqar. Itu hujan para jemaah sekalian, sampai lepas banjir air naik dan sebagainya, itu hujan. Tapi di sini Allah jelaskan ya wa ghashiyat. Alhamdulillah, guru kita dari negara sudah datang, Masya Allah. Thank you. disebutkan oleh Nabi SAW di sini adalah bukan hujan yang tadi saya jelaskan. Tetapi hujan yang dijelaskan di sini apa? Adalah siraman daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana disiram oleh Allah Subhanahu wa taala? Itulah dia yang selalu diajarkan oleh para alim ulama kita, yang selalu diajarkan oleh para habaib kita, para masyayikh kita. Selalu apabila datang bulan-bulan yang penuh dengan barakah, contoh sebentar lagi datang bulan Rajab, setelah itu datang bulan Sya'ban, setelah itu datang bulan Ramadan. Selalunya kita memerlukan apa para jemaah sekalian? Dijelaskan oleh para jemaah, dijelaskan oleh para alim ulama, berhati-hatilah kamu pada malam pertama daripada bulan tersebut. Dan berbahagialah bagi sesiapa yang mendapatkan pandangan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam tersebut. Maka ini yang kita dapatkan para jemaah yang dirahmati Allah. Dan saya ringkaskan, cukuplah para jemaah sekalian, tak payah panjang-panjang. Guru kita pun dah datang. Ya, guru kita dah datang. Saya ringkaskan apa dia para jemaah sekalian dan fadilatnya majlis haul ini. Allah menyebut nama kita, setiap kita disebut di depan malaikat. Apa maksud disebut di depan malaikat? Dijelaskan oleh para alim ulama. Tidak ada satu pun dari kita yang keluar dari majlis haul ini kecuali telah mendapatkan maghfuran, pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diterangkan kehidupan kita, hati-hati kita dengan cahaya nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa ahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin min al-fitani ya Rabbi wajma'na wa ahbab lana fi dhalika al-firdaus ya rajwana bil mustafa salli alaihi wa alihi ma harakat rihus sabah asana. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sekian, terima kasih, mohon maaf. Wassalamualaikum.